Ya Rasulullah, salamun alaik, ya Rafi'a syani wa daraji. Baik, kita masih menyebut tentang orang-orang yang ibadat pada Allah Ta'ala. Orang yang kuat ibadat pada Allah Ta'ala, bincangkan para wali-wali Allah, orang-orang salihin, ciri-ciri mereka, cara hidup mereka. Kitab ni kitab dakwah tamah, dakwah yang sempurna. 8 golongan yang disebutkan di sini. Alim ulama pertama disebutkan. Kemudian lepas tu orang-orang dah jadi wali, dah jadi salih. Bagaimana adab mereka, tingkah laku mereka, bagaimana peranan mereka dan bagaimana kita dengan mereka. Kemudian lepas tu disebut tentang ahwal pemerintahan dan seterusnya dan seterusnya dan seterusnya. Kita sampai pada membincangkan perkara ahwal orang-orang wali Allah Ta'ala. Mereka ini senantiasa dalam kehidupan mereka, mereka dipandu oleh Allah Ta'ala, di-guide oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Anything happen to them, apa juga berlaku pada mereka, mereka bukan hanya setakat mengatasi tau, tapi dia tengok ini apa signal daripada Allah Ta'ala, ini apa steering daripada Allah Ta'ala untuk pandu dia dalam kehidupan dia. Jadi mereka senantiasa dipandu oleh Allah Ta'ala. Baik dan buruk yang mereka hadapi dalam diri mereka, semuanya itu mereka harap agar mereka dapat pelajari dan dapat mereka menggunakan apa yang Allah Ta'ala set untuk diri mereka itu untuk dekat pada Allah Ta'ala, untuk reda, untuk capai pada reda Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Para salik dan mereka yang menuju ke jalan Allah. Salik apa salik? Tariqah apa? Tariqah ialah path towards Allah Ta'ala, itu namanya tariqah. Semua kita perlu ada tariqah. Tariqah jalan menuju Allah Ta'ala. Bukan bermakna tariqah apabila kita sebut itulah tariqah yang rasmi, ya. Tariqah rasmi Naqsyabandi, Qadariyah, semua itu memanglah tariqah yang rasmi. Pada orang-orang awam macam kita pun mesti ada set path towards Allah Ta'ala, mesti ada menuju jalan kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Sebab di jalan hanya 2 saja. Kalau kau tak tuju Allah, kau pasti tertuju jalan yang lagi satu. Pasti akan terseleweng untuk menuju kepada jalan dimurkai oleh Allah Ta'ala. Jalan yang menuju Allah Ta'ala, ujungnya tu rida Allah, jannah, husnul khatimah. Jalan kalau tak masuk jalan ini, jalan lagi satu ialah su'ul khatimah, su'ul akhlak, dan kemudian na'udzubillah min dzalik, masuk pada menuju kepada neraka Allah Ta'ala. Jadi path towards Allah Ta'ala ini namanya tariqah. Dan dia punya setiap langkah dalam jalan ini, satu langkah demi satu langkah, bukan mudah. Kadang jatuh, kadang bangun, kadang terpesong, kadang masuk balik, kadang rasa macam nak melayang, kadang rasa macam nak stop, kadang rasa macam tak sanggup. Allah, itu dia punya langkah step by step, itu namanya suluk langkah. Jadi orang menempuh langkah itu, langkah itu namanya suluk. Orang yang menempuh langkah itu disebut sebagai salik. Orang yang guide dalam perjalanan ini itu dinamakan guru mursyid, ataupun guru mursyid, ataupun syekh tariqah yang memandu kita. Kita punya guide, kita punya guide. Sebab perjalanannya banyak susah, tipu dayanya banyak, jatuhnya banyak, lemah kita banyak, keliru kita banyak, main-main kita banyak. Jadi perlu ada guide, perlu ada mentor untuk bawa kita ke jalan ini, ya. Baik yang hidup ataupun yang sudah meninggal dunia, jadikan idola kita macam mana nak menuju kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Jadi para salik dan mereka yang menuju ke jalan Allah Ta'ala adalah hal dan keadaan pada salik ini menjauhkan diri daripada manusia. Kadang-kadang mereka ini sampaikan satu tahap mereka rimas dengan orang. Mereka hanya mainkan peranan yang penting-penting saja. Mereka sembahyang jemaah, sembahyang Jumaat, dan mereka hadir kuliah yang patut mereka mengajar dan bimbing. Dan kadang-kadang sampai satu tahap mereka hanya kunci diri mereka dalam rumah. Keluar jemaah yang perlu saja balik. Dan sampai satu tahap mereka tidak selesa juga. Keadaan begitu, keluar sekejap aja pun bukan mereka bilang orang semua jahat tau. Tetapi mereka tak nak terganggu.
pikiran mereka, konsentrasi mereka. Mereka tengok orang, nak terikut orang. Tengok orang, nak satisfykan orang. Tengok orang, takut penilaian orang. Jadi mereka tak senang dengan hamba Allah Ta'ala, menjauhkan mereka daripada Allah. Mereka menyepikan diri sampai satu tahap mereka tak nak campur orang langsung. Mereka pergi ke tempat yang tak ada orang. Mereka tak nak campur orang langsung. Mereka pergi tempat yang tak ada orang. Maka tak ada Jumaat, tak ada jemaah. Duduk di gunung-gunung, duduk di gua-gua. Tapi ini kita bilang ini sudah tinggi. Ini sudah tinggi. Kadang-kadang mereka hanya dalam satu tahun beberapa hari tertentu mereka menyepikan diri mereka. Kadang-kadang dalam jangka panjang, kadang jangka pendek. Yang jangka pendek baik, yang jangka panjang baik, yang nak sampai di level dah rimas dengan orang ini semua adalah yang sudah campur orang dan ambil manfaat dan dah beri manfaat kepada orang. Bukan masih macam kita-kita ni, masih termain-main, tengok TV, sembahyang kabilah ba'diyah pun masih tinggal, masih gitu, konon-konon nak pergi suluk. Bukan. Selalu kita dengar orang sebut, saya nak pergi suluk. Suluk is not just you masuk once a month, once a year, kau masuk bilik kat tempat tertentu, kau duduk wirid itu. Itu bukan. Itu namanya khalwat, bersunyian. Berkhalwat is part of suluk. At advanced level, advanced stage, nak mencikan hati dia, advanced stage ya. Bukan hanya kalau kau dah bikin macam-macam hal, semua saya nak pergi suluk, duduk khalwat berapa hari, duduk begitu, itu bukan. Itu namanya ambil cuti daripada kegiatan hari-hari, kegiatan macam-macam, balik back to square one. It's not that. Jadi yang kita bilang yang berkhalwat is part of suluk, part of steps, advanced level. Dan orang yang nak pergi sini, khususnya kat tempat yang tak ada orang, dia kena boleh jadi qadi, dia kena boleh jadi mufti, paling-paling tidak level dia. Dia boleh tahu tentukan zuhur pukul berapa, macam mana, tanpa jam. Dia boleh tahu bila Ramadan, bila Syawal. Habis tidak pergi ibadat, pergi khalwat, habis tak puasa, tak sembahyang, macam mana? Jadi dia boleh tahu, dia kena tahu, dia boleh nampak anak bulan sendiri. Sebab itu mereka duduk dekat bukit-bukit. Jadi mereka boleh nampak anak bulan sendiri, mereka boleh tengok sendiri. Dia handle their own ibadat. Dia tahu halal apa, haram apa, macam mana nak tidur, bila nak bangun. Pergi tempat-tempat gitu. Kemudian bangun, matahari dah terbit baru bangun. Alamak, itu bukan suluk, tu nama untuk camping. Allah, bukan begitu ya. Ini sudah high level. Hanya mereka dengan Tuhan mereka saja. Dan yang ada bahkan tak tidur, duduk ibadat kepada Allah Subhanahu wa taala. Mereka sudah menyepikan diri. Tetapi dalam mereka kadang-kadang mereka menyepikan diri ini berbagai-bagai. Kita katakan tadi, di rumah ada bilik khas. Di rumah hanya mereka saja. Pergi hanya jemaah dan Jumaat saja. Yang ada pulanya, tetapi kalau dia orang diperlukan masyarakat, mengajar dan membimbing, diperlukan masyarakat, maka bersama dengan masyarakat lebih afdal. Tetapi kalau dia orang macam awam-awam macam kita, tak begitu diperlukan sangat, dan ramai orang juru mengajar dan juru nasihat, maka Imam Ghazali mengatakan pergi. Bukan hanya dengan kau ada, dengan keberadaanmu orang jadi baik, dengan ketiadaanmu orang jadi jahat. Pergi, kau buatkan save yourself, orang Allah akan handle. Allah akan handle. Tapi kalau kau orang memang diperlukan orang, jangan pergi duduk. Tetapi yang ada mereka ni merasa keperluan sampai mereka pergi. Sampai yang ada bukan hanya pergi, dia belum sampai level tempat pergi tempat sunyi, dia pindah ke tempat yang orang tak kenal dia, negeri yang orang tak kenal dia. Jadi tak banyak orang tahu dia, tak banyak orang invite dia, tak banyak orang approach dia, sendiri begitu ya. Tapi yang nama permata, kau campak di mana sekalipun, dalam lumpur sekalipun, cahayanya terpantul juga ya. Nanti mereka, sebab itu mereka pindah ya, mereka begini. Dia tak nak being recognized, dia hide themselves. Sampai satu tahap mereka menyepi, duduk kat gunung. Habib satu As-Sagaf Basuki di Jawa sana, 14 tahun atas bukit saja rumahnya, tak turun-turun. Begitu ya, mereka duduk dalam khalwat, mereka menyepi. Tetapi mereka kadang-kadang sampai satu tempoh perlu turun, dapat isyarat. Kadang-kadang daripada guru mereka panggil, suruh turun, ada keperluan. Second time apabila mereka campur masyarakat, is not mereka kembali macam dahulu. Macam kita bilang back to square one. Dia balik, dia campur masyarakat, tengah masyarakat, tapi markah dia dan status dia dan label dia dan level dia ialah level ahli suluk.
Dia jiwa dia kepada Allah Ta'ala. Dia depan kita, dia cakap dengan kita, dia mengajar kita, tapi hati dia dengan Allah. Macam dia dalam gua dia. Macam dalam gua dia. Depan kita dia cakap dengan kita, dia raikan kita, dia mengajar kita. Tetapi jiwa dia dengan Allah, bicara dengan Allah. Fantim dia nampak apa semua ingat Allah semua tu. Dia dah keluar second time ini, keadaannya dia tak macam dia punya first time lagi. Dia dah melalui proses itu. Dah melalui proses itu. Jadi dia suluk dengan Allah di tengah-tengah masyarakat. Sampai begitu pun ada keadaan yang ada sampai meninggal dunia di tempat-tempat begitu ya. Sayyidina Al-Faqih Al-Muqaddam ada tempat suluknya di sini, makam Nabi Allah Hud, rumah makbat ibadnya. Syekh Bakar bin Salim ada tempat begitu. Sayyidina Umar Al-Muhdar tempat suluknya di mana? Kuburnya, digali kuburnya, duduk dalam. Rabi'atul Adawiyah tempat suluknya dalam kuburnya. Sayyidina Umar Al-Muhdar mereka punya menyepikan diri di mana? Di Pantai Syarma. Pantai Syarma tu dekat dengan Mukallal, lebih kurang 1 jam sampai dari situ. Setiap malam sampai sekarang setiap malam penyu naik bertelur. Tak payah tunggu hari, tak payah tunggu musim. Setiap malam penyu naik, berpuluh-puluh naik. Banyak sekali telur penyu di situ. Nak ambil beratus-ratus pun, kau nak jual ke apa ambil, tak ada orang larang semua. Tempat tu sakingkan sunyinya sampai penyu naik setiap malam. Dan kalau kita pergi sana pantai nak tengok-tengok lah hal-hal semua begitu, di situ ada satu bukit, atas bukit tu tempat ibadat Sayyidina Umar Muhdar. Sekarang aja tu tempat tu dah very deserted. Anjing besar-besar banyak. Dia tak kacau, tapi before tengah malam anjing akan halau kita daripada situ. Dia akan terpul kita, suruh. Agak kalau kita tak keluar kena terkam ke wallahu alam lah. Dan kita tak tahu apa aktiviti ada di situ tengah malam. Situ tempat ibadat Sayyidina Umar Muhdar. Sendiri tu. Sekarang dia tempat tu dah begitu ini kan pula 700-800 tahun yang dahulu. Subhanallah, mereka punya ibadat. Betapa orang Melayu bilang orang betapa, betapaan, orang betapaan ya. Makan ala kadarnya. Dia tengok apa yang haiwan makan dia makan. Apa yang haiwan makan dia makan. Begitu. Jadi itu dia punya survival. Dia boleh survive diri ibadat kepada Allah Subhanahu Wa Taala, mengasingkan diri apabila dia perlu, dan kadang-kadang dia tampilkan diri. Allah create situation yang dia perlu menarik diri balik semula, reducekan balik. Lagi akhir zaman kebanyakan mereka akan hide, akan sembunyi. Kebanyakan mereka, bukan mereka suka nak sembunyi, diperintah untuk sembunyi. Masyarakat macam mana? Mereka dah diberi peluang oleh Allah Ta'ala bertahun-tahun dengan keberadaanmu, mereka tak ambil manfaat, mereka punya pasal. Sekarang kau just behind the scene, prepare yourself for next job, for next projek daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Begitu sistem mereka dipandu oleh Allah Taala senantiasa. Senantiasa mereka dipandu Allah Taala. Jadi kalau masih ada orang-orang alim kita yang masih dengan kita dan sanggup nak mengajar kita, kita tak tahu ustaz-ustaz kita ni yang mengajar kita sebulan sekali, seminggu sekali, siapa mereka kita tak tahu. Mereka mungkin mereka the chosen one by Allah Subhanahu Wa Taala. Sekarang ni mereka diizin oleh Allah untuk ajar kita bersama dengan kita. Before mereka being taken away, before mereka being put aside, Allah Ta'ala baik kita belajar dengan mereka banyak-banyak. Satu masa nanti mereka akan dihaidkan oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Sehingga ada setengah daripada mereka sanggup keluar ke tempat-tempat terpencil dan mendaki ke atas gunung, atau bersiar-siar di padang pasir. Bukan bersiar-siar ya, berkelana di padang pasir. Bersiar-siar itu makan angin. Berkelana di padang pasir yang sunyi semata-mata untuk meriadahkan jiwa agar ia tersingkir daripada adat dan kebiasaannya, dan untuk memperteguhkan makam-makam keyakinan. Subhanallah, how Allah push them how Allah push them sampai dia boleh decide tak nak campur orang ke apa. Sebab itu kita bilang ya, musibah dalam kehidupan kita ada 4 musibah ya. Paling dahsyat musibah agama, na'udzubillah. Salah kau pandang betul, betul kau pandang salah. Kadang-kadang boleh sampai kepada bukan hanya hukum syarak, sampai akidah pun boleh lari. Itu musibah paling besar sekali, paling kita berlindung sekali ya. Wala taj'al musibatana fi dinina, kita selalu doakan. Yang kedua, musibah akal fikiran. Musibah akal fikiran, konsep, mindset tak betul. Pandang keduniaan, pandang apa semua begitu. Itu semua tu tak betul tu. Dan musibah yang ini kalau dia giat dalam agama akan terus jadi musibah agama. Dia pakai agama untuk benda dunia semata-mata, dan pada dia itu baik. Na'udzubillah, pasal konsep itu tak betul. Orang kadang kalau ada konsep tak betul, kalau dia jadi ahli agama pun jadi ahli agama yang tak bagus. Boleh berpindah kepada musibah yang besar tadi. Musibah yang ketiga ialah apa? Musibah hawa nafsu.
Oh, kita semua boleh duduk. Orang lain boleh duduk masjid. Dia mesti nak minum arak. Tak boleh tidak. Paling tidak 1 hari setengah gelas. Tak ada arak tak boleh. Orang semua boleh tenteram, boleh apa. Dia mesti nak zina. Na'udzubillah yang orang tu. Itu musibah hawa nafsu. Itu musibah hawa nafsu, na'udzubillah. Musibah yang keempat, inilah musibah yang Allah Ta'ala paling ringan dan Allah Ta'ala pilihkan untuk pada kekasihnya. Miskin, dimusuhi orang, bisnes tak jadi, hidup tak itu. Ini musibah gini makin banyak makin bagus. Musibah-musibah gini makin push them towards Allah Ta'ala. Nak meniaga-meniaga tak jadi, nak untung-untung banyak kena tipu. Jadi dia banyak dengan Allah, ya Allah, ya Allah, dan dia makin tak ada have trust in human being, dengan orang lain semua. Orang pandang serong dengan dia, orang cakap gitu, kau dengan kau punya hal lah, sudahlah. Aku tak boleh paksa kau suka sama aku, kau dengan hal kau. Kalau begitu, memang Allah Ta'ala tak taruhkan dia di tengah-tengah gelanggang manusia. Maka dia menyepi, maka dia makin dengan Allah makin dekat. Allah Ta'ala pull them towards Allah Ta'ala. Allah Ta'ala push them dengan apa? Dengan macam-macam ujian yang mereka hadapi, sampai mereka itu mereka nak tuju Allah sebagai penggeraknya. Mereka memang tuju Allah, mereka memang tak minat dunia, tetapi mereka bercampur dengan orang. Jadi Allah Ta'ala createkan situasi sampai mereka tak suka nak berada dengan orang, rimas berada dengan orang, tengok kerenah orang semua tu, rimas. Itu makin banyak pengujian makin bagus. Allah push them towards Allah Ta'ala. Maka dia tak heran sebab campur dengan manusia banyak fitnah, campur dengan manusia macam-macam ujian. Tidak silap-silap memang aku yang jahat, silap-silap aku pula kutuk engkau dan aku jadi sama-sama jahat. Tak payahlah, kalau gitu baik mengasingkan diri. Itu cara Allah Ta'ala push them. Allah Ta'ala push them, Allah Ta'ala push them. Jadi mereka tak campur dengan manusia, ya. Jadi mereka tak dapat makam yakin, tawakal pada Allah Ta'ala. Rezekinya sengaja Allah Ta'ala hadkan, jadi dia tawakal kepada Allah Ta'ala. Manusia memang sengaja Allah Ta'ala jauhkan, jadi dia tak ada nak terhigi-higi dengan manusia, semata-mata kerana Allah Ta'ala. Baik, iaitu menguatkan tawakal atau serah diri kepada Allah Ta'ala, mengikhlaskan amal kepadanya, berzuhud padanya. Dekat gunung ada nak pasang kapet, dekat bukit-bukit ada nak pasang chandelier, ada nak pasang sofa. Tak ada, betul-betul tak ada dunia apa-apa langsung. Tawakal, situ ada harimau. Tawakal, situ ada ular. Bukan tak ada haiwan, bukan tak ada apa. Ada satu orang kita tahu, dia pondok dekat Terengganu. Dia bikin pondok kat tengah-tengah dalam hutan. Dia bilang, habis kata, awak tak takut ke situ? Baru-baru takut juga. Malam-malam nampak harimau keliaran kat luar rumah dia. Tak makan dia pula. Sampai sekarang masih hidup, tak kena makan harimau pun, alhamdulillah. Habis kita tanya, tak ada hantu? Oh, jangan cakap yang menilai, yang apa semua, yang ketuk rumah dia malam, semua tu tak payah cakap lah. Dia baru dekat tempat-tempat hutan begitu semua. Yang kita bilang cobaan kan, semua mereka hadapi semua tu. Semua itu menguatkan mereka tawakal kepada Allah Ta'ala, makin kuatkan mereka. Kalau yang datang hantu, yang datang Israel, aku tak ada lagi menakutkan daripada hantu. Sampai begitu, ya. Harimau, kalau memang jadi tulisan aku, nyamuk pun boleh gigit aku, mati. Ini kalau pula harimau. Belum ajal aku, jadi tawakal dia kuat, develop. Sampai sekarang ada pun orang kalau nak belajar dengan dia, bab wuduk, bab sembahyang aja. Lepas tu aja kau cari guru lain. Tu aja. Masuk ke dalam hutan di Terengganu, ya, bikin pondok. Berzuhud pada dunia, pada harta kekayaan dan pangkat kedudukan, serta tidak menginginkan perhatian orang kepadanya. Kita bilang, dan ini dia punya diri. Dan yang ada orang, Allah push them. Dengan apa? Buat orang tak suka diri. Allah push them buat niaga dia tak jadi. Allah push them buat kegiatan-kegiatan itu tak selera dia tu tak sama dengan orang lain. Boleh dikata kebanyakan dari orang-orang yang menumpu diri kepada Allah Ta'ala, yakni ahlillah, itu begitulah hal dan keadaannya, dan demikianlah perjalanannya, menyepi. They are a loner. So if dia sekali-sekali tampil bersama dengan kita, ambil manfaat daripada mereka, ya. Sesiapa yang
agak tertonjol dari kalangan diri mereka atau yang mahu duduk dengan orang, maka dia akan memilih duduk dengan orang-orang khusus untuk membicarakan dengan mereka dari hal-hal ilmu yang khusus pula. Kalau mereka pula ni yang tampil depan orang, dia tampil tau. Tapi kita jangan ingatkan dia member geng baik dengan kita tau. Dia ada select certain people. Dia hanya share certain thing, hanya certain people saja. Dan dia ajak certain ibadat dengan certain people saja. Dia menzahirkan, dia meluahkan. Yang lain orang semua secara umum. Sebab itu kita banyak tak tahu orang-orang begini ada. Mereka hide, mereka tak tampilkan. Keadaannya ketika dia berada di tengah-tengah kita macam one of us. Tak nampak beza, tak ada dengan tasbih je senantiasa, rambut pun merega, macam biasa, macam pakcik-pakcik biasa, macam pakcik-pakcik biasa. Tapi sebetulnya mereka orang khusus. Mereka orang khusus dan mereka pun ada mengkhususkan orang-orang tertentu untuk perkara-perkara tertentu semua tu. Ketika dia tampil dia just like anybody, tapi mereka hatinya mereka pergi kepada Allah dan mereka ada orang-orang khusus mereka untuk mereka rujuk. Ada orang khusus mereka yang mereka seliut, ada orang-orang khusus mereka untuk mereka curahkan, orang khusus orang pilihan mereka yang untuk mereka turunkan. Begitu. Orang khusus mereka yang mereka nurture to bring him up. Semua tu orang-orang ini dia ada department dia, ada fakulti dia, ada dia punya akademi dia. Semua dia orang begitu ya. Semua berlaku di tengah-tengah masyarakat dan kita tak tahu. Orang-orang begini ya, ada di tengah-tengah masyarakat. Kadang-kadang ramai orang-orang tak faham. Di kalangan mereka berjumpa dengan mereka, kadang-kadang dia tahu ini member dia. Kadang-kadang dia pun Allah Ta'ala masturkan. Antara dia dengan dia pun Allah Ta'ala tak kenalkan. Ya, Allah Ta'ala tak kenalkan. Kau nak tengok orang gini, secara mudahnya banyak, secara zahirlah. Kau pergi ke Madinah, Masjid Nabawi, ada satu tembok tu, situ tempat mereka punya tempat duduk. Mereka suka berhimpun situ dari macam-macam negeri. Yang daripada Afrika, yang daripada mana semua. Kau duduk kat tempat situ tengok, ini this group of people, this kind of people. Amongst them kita perhatikan kalau dia jumpa, ada daripada Indonesia, ada daripada mana. Kalau dia jumpa each other, macam dah kenal lama, kenal hatinya. Kenal hatinya, macam dah kenal lama, macam bukan main punya mesra ya. Atau kalau itu sedikit stesen yang Allah Ta'ala nampakkan kita kat dunia lah. Itu pun yang tak nampak pun berapa banyak yang tak nampak, tak tahu ada stesen-stesen yang begitu semua tu ya. Pada Hadramaut jangan cakap, oh memang tempatnya, di mana-mana kau boleh nampak orang-orang begini. Ada di antara mereka pula, apabila telah ramai orang yang duduk di setempat, dia akan meninggalkan tempat itu, dipindah tempat lain, dipindah tempat lain. Ataupun barangkali dia akan menyingkirkan diri daripada orang ramai, lalu meminta orang-orang di situ supaya menutup pintu lantaran dia dengan orang-orang yang khusus itu dapat menyendiri ya. Yang kita ada sekarang zaman kita yang meninggal ini adalah hallnya Habib Ali Batu Pahat. Tengah-tengah bandar Batu Pahat. Tapi dia dengan Tuhannya sendiri, tak ada mengajar, tak ada apa semua. Sendiri 95 tahun. Ketika bapaknya Habib Jaafar dah dari Hadramaut, kemudian mengajar di Jawa, kemudian dipanggil balik Kota Tarim, mengajar di Bat Tarim, transit naik kapal turun Singapura, kemudian tak nak tunggunya di Singapura, transitnya di mana? Di Batu Pahat. Dipilih tempat Batu Pahat Habib Jaafar. Berapa lama transitnya? 8 tahun. Transit 8 tahun. Habib Jaafar nak balik ke Hadramaut. Habib Muhammad bin Ahmad Al-Mahdar, Habib Muhammad Surabaya, guru Habib Jaafar, bapa Habib Ali. Habib Muhammad tanya sama Habib Ali, Ali kau nak ke mana? Ini among them punya cerita ya. Kau nak ke mana? Kau nak ikut balik Hadramaut? Kau nak stay Batu Pahat ataupun nak balik Jawa? Kalau balik Hadramaut dah jatuh lah tempat alim-alim ulama belaka, wali-wali belaka. Kalau balik di Jawa pun orang kenal ini anak Habib Jaafar. Orang akan tahu dari sana dengan Habib-Habib kan mereka cukup meraihkan. Habib Ali bilang aku pilih Batu Pahat. Kenapa kau pilih Batu Pahat? Batu Pahat boleh masturkan aku. Maknanya dia tahu diri dia, dia tahu position dia. Dia nak cari tempat refuge, tempat berlindung. Aku pilih Batu Pahat kerana Batu Pahat boleh masturkan aku. Habib Muhammad mengatakan Batu Pahat sekarang mastur, akhir zaman akan jadi masyhur. Betul tak?
Orang sebut Batu Fahad, Habib Ali Batu Nari, ribu-ribu orang pergi sana. Hall Habib Ali. Kita dah dekat sini, saya tak larat lah nak patah balik. Kita di sini saja. Begitu ya. Masya-Allah. Jadi masyhur. Sembunyi 95 tahun Batu Fahad sembunyikan dia. Orang tak kenal dia pun, jiran dia pun tak tahu dia wali. Banyak orang kan Pak Haji minta air, Pak Habib minta air, orang pergi air minta air dekat dia. Pak Habib obat orang kalau bilang yang rohkan dia dukun. Obat orang, bukan, orang tak tahu dia. Jual kain di Batu Fahad, ambil kain dari Singapura, kain dari Terengganu apa semua, jual di Pasar Batu Fahad, jual kain batik. Tunduk, selalu kena langgar, pasal selalu tunduk, naik basikal tunduk. Transportation itulah basikal dia. Apa? Jual kain. Pak Habib, ini berapa? Kita nak jual, tak payah sebut cost price dengan orang. Tapi dia sebut, pasal dia nak customer dia betul-betul punya redha. Ini kain saya beli RM3. Saya jual RM3 di mesin. 7. Di mesin, satu helai kain, satu helai kain batik. Ini tahun-tahun apa 60-an, dulu 70-an dulu ya. Setuju, ambillah. Jual, saya beli. Tak setuju tak apa. Dia nak betul-betul redha. Disebut cost price dia. Dia mesti tu lain kain Habib Ali punya zuhud, tak campur dengan tu. Masyhur, tapi masyhur. Orang yang faham dia cukup faham dia. Sehingga Habib ni diorang kena deploy to places tau. Jeddah, Madinah, daripada Hadramaut, Afrika. Nanti apabila visa dia habis, dia nak renew, dia kena keluarlah daripada Saudi. Keluar pada mana? Dia punya keluar ke mana? Kalau balik ke Tarim, zaman komunis, susah nak keluar masuk. Cap pasportnya, keluarnya ke mana? Ke Batu Fahad. Duduk dengan Habib Ali. Itu orang satu department dengan dia. Satu department dengan dia. Dari dulu dah dia turun naik Batu Fahad. Kita tak kenal pun Habib Ali. Yang dulu orang negeri kenal dia. Semua tahu dia punya of that kind. Of that kind semua tu. Dia punya kelompok dia lah, kita bilang ya. Seronok tahu orang gini. Dia ada grup dia sendiri. Dia sendiri saja. Boleh join dia. Setakat join duduk tu boleh. Dia tampil dengan kita. Tapi be one of them, itu pilihan Allah Ta'ala. Be like them, itu pilihan Allah Ta'ala. Even to love them, it's not easy. To love them pun not easy. To recognize them pun, hanya very few people can recognize them. Ada di tengah-tengah masyarakat. Sampai sekarang, sampai bila-bila. Bilangannya tak kurang. Bilangannya ada. Cuma makin lama makin mastur. Ya. Kerana sangat halusnya ilmu yang sedang dibicarakan di antara mereka atau yang sedang mereka membincangkan, dia tak cakap dengan orang semua. Dan kalau mereka ada bincang dengan kita certain matter, sometimes mereka open up dengan kita certain matter, ketahuilah bahawasanya yang mereka simpankan jauh lebih banyak. Yang mereka simpankan lebih banyak. Mereka adalah orang-orang yang menjaga rahsia Allah. Kerana perkara-perkara kerohanian ini semua, perkara-perkara observation ini semua, antara perkara-perkara anugerah kerohanian semua itu adalah sir, anugerah pribadi Allah untuk mereka. Maka mereka tak displaykan depan orang, mereka tak sharekan depan orang. Itu galil adab, boleh dilucut kewaliannya. Na'udzubillah. Dan Allah Ta'ala tak lantik wali-wali daripada orang-orang yang ceroboh begitu. Maka mereka dapat jaga ni rahsia Allah Ta'ala. Mereka nak bincangkan pun hanya dengan orang-orang tertentu di kalangan mereka. Kebanyakan kalau tak ada daripada nak bincang, hanya bincang dengan Allah saja. Hanya bincang Allah, ini macam mana ya Allah, masyarakat macam mana ya Allah, fulan ini macam mana ya Allah, ya Allah bagaimana. Kalau mereka boleh bincangkan, mereka bincangkan dengan grup mereka yang tertentu. Apa yang mereka bincangkan, zahirkan hanya sedikit yang diizinkan oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Ini. Kalau Habib Jaafar pula, bapa Habib Ali, dia punya hal dia apa tahu? Menyendiri di tengah-tengah orang. Sampai setengah-setengah Muslim dia, orang datang jumpa dia, sepatah dia tak cakap, diam je. Macam Habib Ali lah, orang datang rumah dia, datang tamu, anaknya orang datang, cucunya sambut dia, tapi dia tak cakap, orang salam aja, tapi cakap sepatah pun tidak, diam aja. Berhari-hari. Dia begitu, dia punya konsentrasi. Dia tak sembunyikan diri dia tak pergi mana dengan tengah orang, tapi cukup dengan dia tak cakap, tak layan. Orang datang diam, orang cakap balik tak.
Nanti ada orang yang boleh datang buka kunci dia, mengembalikan dia kepada hal biasa dia. Siapa? Habib Hassan Syatiri. Kalau datang aja, Habib Hassan datang aja terus, Hassan terus back to normal. Hassan, kaifalukum? Begitu terus boal-boal bicara semua. Terus balik semula normal begitu. Begitu ya. Kalau tidak di dalam hal dia. Jadi dia nak menyendiri, dia tak perlu tahu orang ini nak menyendiri. Tengah-tengah orang pun dia boleh menyendiri. Tengah-tengah orang pun dia menyendiri. Ketika dia menyendiri, dia berada di tengah-tengah orang. Tengah-tengah orang dia menyendiri dengan Allah Ta'ala. Dia jumpa kita, dia cakap kita, kelibat kita sekejap aja dia bicara dengan Allah. Apa khabar? Baik, sihat semua, anak baik, semua baik. Sekejap dia sambil tengok kita pun, sambil observe kita, sambil report dengan Allah. Ya Allah, fulan ini selamatkan. Ya Allah, fulan ini beginikan, fulan ini beginikan, semua begini-begini. Dia bicara dengan Allah, dia kasih laporan dengan Allah. Sekejap dia pergi ambil air. Sambil ambil air tu pun dia bicara dengan Allah, cakap dengan Allah senantiasa. Dia tengah-tengah kita, dia menyendiri. Ketika dia menyendiri, dia berada di tengah-tengah kita. Ketika dia menyendiri, dia punya concern about rumah. Dia bukan hanya pentingkan diri dia tau. Dia punya menyendiri itu pun pasal rumah juga. Pasal rumah juga. Kalau aku tak dapat nak memperbaiki mereka, paling-paling tidak aku concentrate dan fikirkan mengenai mereka dan doa mengenai mereka dan cari jalan macam mana nak menyelesaikan masalah yang sedang mereka hadapi ini. Iaitu menyendiri. Mereka punya menyendiri. Ketika menyendiri, mereka berada di tengah-tengah rumah. Ketika mereka berada di tengah-tengah rumah, mereka menyendiri. Pendek kata, mereka hanya dengan Allah Ta'ala saja. Very pelik orang-orang begini, ya. Very pelik orang-orang begini. Mereka juga seringkali melarikan diri dari mencari kemasyhuran. Tak nak. Cuba kau minta dia jadi apa? Jadi penasihat, jadi apa semua. Tak nak. Kasih dia punya alasan, saya tak pandai, saya tak tahu. Padahal mereka lebih pandai, lebih pandai tahu. Semua avoid, tolak. Tidak suka ditunjuk untuk menjawat jawatan mufti atau meminta jawatan yang berpangkat atau menduduki jabatan kehakiman atau membiarkan diri bercampur gaul dengan orang-orang awam kerana terlalu sibuk dengan urusan diri sendiri. Diri apa? Diri hamba dengan Tuhannya. Diri hamba tak cukup ibadat kepada Tuhannya. Diri hamba tak cukup bersedia nak bertemu Tuhannya. Diri hamba tak patuh pada Tuhannya. Diri hamba banyak lalai pada Tuhannya. Diri hamba yang setiap detik terima nikmat daripada Tuhannya, terima nikmat dari Tuhannya tapi tak bersyukur pada Tuhannya. Diri hamba yang diperhatikan oleh Tuhannya senantiasa tapi dia tidak mengingatkan Tuhannya senantiasa. Jadi dia punya main priority Allah. Mereka mengkhususkan Allah, sebab Allah mengkhususkan mereka. Mereka dapat macam-macam istimewa. Hatta di jannah nanti pun kerja mereka hanya menghadap Allah. Mereka punya nikmat di jannah, ada bidadari, ada mahdi gaya, ada apa, tapi dia punya main nikmat di sana ialah menghadap Allah senantiasa berhadapan menghadap Allah senantiasa sampai di jannah begitu. Dan itu nikmat paling besar, dapat menghadap Allah. Dari dunia mereka dah kecapi nikmat begitu. Hanya mereka dengan Allah senantiasa, tak campurkan diri, ya. Diberilah jawatan. Habib Ali bin Ja'far pegang jawatan Imam Masjid Wadi Hasan 4 tahun atas arahan Mufti Johor Habib Ali bin Tahir Al-Haddad. Bila Alwi kenal dia 4 tahun cukuplah, dan tunaikan permintaan Habib Alwi. Lepas tu resign balik semula, duduk bertempat. Jadi imam orang datang salam cium, minta tanya hukum, minta pimpin majlis, minta apa kan, diorang tak nak tampil. Habib Ali bin Ja'far pergi majlis Habib Abdul Qadir bin Ahmad Sagaf di Jeddah. Abdul Qadir bin Ahmad Sagaf zaman Habib Ali, satu masyhur, satu mastur. Dia senantiasa ada partner tau, masyhur, mastur. Para nabi-nabi masyhur, para wali-wali mastur. Nabi Musa masyhur, Nabi Khidir mastur. Mekah, Madinah masyhur, Hadramaut, Karim mastur. Wali-wali begitu, ada masyhur. Syekh Abdul Qadir Jalani masyhur, Sanan Fakil Muqaddam mastur. Habib Abdul Qadir bin Ahmad Sagaf masyhur. Habib Ali bin Ja'far mastur. Habib masyhur Mufti Tarim mastur. Habib Umar masyhur. Dia senantiasa ada dia punya partner dia. Kami mastur ibarakatil mastur. Berapa banyak wali-wali yang masyhur adalah sebetulnya dengan berkat wali-wali mastur. Yang mastur tu yang disembunyikan tersembunyi, ya. Begitu. Habib Ali
Ali bin Ja'far tak mau tampil jadi imam. Tak mau tampil jadi imam pun tak nak. Sendiri saja dia masturkan diri dia, tak nak tengah-tengah orang, tak nak diketahui orang pun. Mereka dalam mastur dan masyur terbagi kepada 4. Yang ada masyur mutlak, dia tahu dia wali dan orang pun tahu dia wali. Ceritanya orang kampung semua dah tahu, cannot hide. Pasal Syekh Abdul Qadir Jailani, sana nak fikir mukaddam, orang tahu, dan dia boleh tercerita perkara-perkara yang dia tahu tentang perkara-perkara yang rahsia ni, setengah-setengah dia boleh buka. Dan nanti kita sebut, kalau dia bukakan dia punya benda-benda rahsia ini semua pun bukan sengaja dia nak buka, ada purpose-nya, ada purpose-nya. Dia tahu dia wali dan orang pun tahu dia wali. Itu dah tak boleh hide lagi. Yang ada pulaknya, dia tahu dia wali, orang tak tahu dia wali. Orang kena biasalah, tapi dia wali, dia tahu. Habib Ali bin Ja'far, dia tahu diri dia. Dia tahu diri dia, tetapi orang tak tahu. Sampai 95 tahun orang tak tahu. Yang dipilih Batu Pahat itu sendiri menunjukkan dia tahu diri dia. Yang ada dalam sudut ini, satu Habib, dia pergi negeri Mesir, Zahirah. Dia buta, tapi dia yang guide orang yang pimpin dia. Jalan terus, belok kiri, belok kanan. Dia buta tapi dia yang pandu orang. Setakat orang tu pimpin dia tak kena langgar gitu aja sudahlah. Mana Habib ni nak bawa aku? Lagi makam ke? Lagi mana? Rupanya nak pergi kedai kopi. Kalau untuk Habib-Habib ni, diorang tak duduk kedai kopi. Kedai kopi tu pada orang macam naik club lah gitu. Habib, ini kedai kopi. Aku nak masuk. Masuk terus sampai ke dapurnya. Jumpa orang pembuat roti. Orang buat roti tu pun nampak Habib ni, dia pun terperanjat. Habib punya, apa kau buat dekat sini? Ni tempat orang-orang duduk bual-bual, sembang-sembang, no good place lah. Habib, kau tahu aku Habib? Aku tahu. Aku diutus di sini Habib. Di sini banyak orang yang lalai. Jadi aku distationkan di sini supaya jadi protect bagi mereka. Lantaran mereka ada, dia orang-orang ini yang berada bersama dengan kita, rahmat turun, doa kabul, pahala tertangkis pasal ibadat mereka. Mereka jadi itu pasak bumi. Mereka jadi aku dekat sini sebagai pasak bumi. Okey, sudah buat kerja baik-baik. Orang tak tahu. Dia tahu dia wali, orang tak tahu. Higher level kenal dia. Higher level kenal dia. Ini dia tahu diri dia wali, orang tak tahu dia wali. Orang tak tahu dia wali. Yang ada pula, dia tak tahu diri dia wali. Orang semua tahu dia wali. Ini kita tengok Allah punya rahsia dia. Tuan punya diri sikit pun tak kesan dia ada istimewa tu. Dia kalau pandang diri dia, orang paling jelek, orang paling ini kuntu minadh zalimin, orang paling tak ada apa, langsung mereka pandang nothing at all pada diri mereka. Sedikit pun mereka tak ada nak terimbas-imbas. Jangan-jangan aku ni wali tak? Jangan-jangan aku tak ada langsung. Tak ada. Orang banyak sebut, oh this fella special, this fella begini, oh doa dia kabul, oh begini, oh begini. Orang banyak nampak dia perkara-perkara mencari bagi adat. Dia sendiri tak sedar diri dia. Kalau ada orang yang sebutkan dia tu dengan dia, menangis dia. Yang dalam grup ini siapa? Habib Muhammad bin Abdullah Al-Haddar, bapa mertua Habib Umar. Selalu menghawal Al-Haddar. Ada Habib Hussein Al-Haddar tu, cicit dia lah tu. Datang dia, cucu dia Al-Haddar. Tak tahu diri dia wali. Orang semua tahu diri dia wali. Orang sebut dia macam-macam. Dia tak tahu diri dia wali. Dia tak tahu diri dia wali. Yang keempat, dia tak tahu dia wali. Orang pun tak tahu dia wali, tapi dia wali. Oh, ini yang kita kena jaga-jaga. Kita tak tahu dia wali, dia pun tak tahu diri dia wali. Allah Ta'ala masturkan semastur-masturnya. Kalau dia tahu diri dia wali, dia kena jaga, dia kena observe, dia kena ada tugasan dia. Kalau orang tahu dia wali, penuh rumah dia, orang datang serbu hari-hari minta doa, minta apa semua ya. Begitu. Jadi dia tak tahu. Dalam kategori ni siapa? Orang yang ajarkan saya bab yang 4-4 ni, tadi kita sebut Habib Abdillah Al-Jufri, guru kami. Dia tak tahu dia wali. Orang pun kita panggil Ustaz Abdillah. Saya tak sebut Habib Abdillah pun nama dia. Yang tahu dia, guru dia Syekh Umar Khatib. Pernah sebut dengan seorang
alhamdulillah ni dia wali, dia tak tahu dia wali. Begitu ya. Semua itu mereka semua tu. Dirahsiakan. Dan semua ada purpose-nya. Dizahirkan, dimasturkan, dizahirkan. Habib Omar selalu sebut kalau pada Nisfu Sya'ban ketika di Makam Zambal ceramah, bilang ni kita di Kota Tarim, tempat kita ni kota wali-wali, mau jaga-jaga, mau jaga-jaga. Kan jangan kita sangka yang alim-alim ulama yang bersyarah tu wali. Kadang-kadang jiran kita yang tengah berjalan pergi kedai, pergi pasar, nak beli kentang, nak beli apa semua, mungkin dia wali. Kita tak tahu. Di sini kota wali. Kita duduk diam-diam, jangan goyang-goyang badan. Apa? Kita tak tahu sini kota wali. Kita tak tahu sini kota wali. Mungkin yang kita anggap yang selamba biasa tu mungkin itu wali. Dan lantaran dia lah yang masyhur ni jadi masyhur. Yang masyhur jadi masyhur. Kena jaga. Dulu ada seorang khatib di sana, Syekh Abdullah bin Umar Al-Khatib, khatib Pincin. Wow, masya-Allah. Wali Allah. Tapi wali Allah ni selalu dia pandang orang wali, dia tak sedar dia wali. Segala manusia yang dia jumpa di Kota Tarim tu dia mesti nak salam cium. Tak boleh orang tua, orang muda, sayyid tak sayyid, budak-budak Jawa kita ni pun, budak-budak muda pun dia mesti nak salam cium. Tak kasih dia salam cium, menangis-nangis. Kasihlah, kasih. Tak mau babe, tak mau. Kasih, tolong. Merayu-rayu sampai nangis. Mana kita nak kasih orang tua salam cium tangan kita, ulama. Pasal bang Kota Tarim ni kota wali-wali. Kota wali-wali. Kalaulah happen to be engkau wali, aku pernah jumpa engkau, tapi aku tak respect engkau accordingly, takkah aku kena tanya nanti? Dan kalaulah engkau betul wali, aku jumpa engkau, aku tak hormat engkau, takkah aku luput berkat engkau tu? Jadi anybody dijumpa must not miss. Mesti begitu. Syekh Abdullah bin Umar Al-Khatib. Kalau begitu dia sampai semua segala manusia dia jumpa mesti nak salam cium. Tak kasih salam cium dia menangis, merayu. Allah tu wali min awliya. Wali min awliya. Isteri dia Syekhah Khadijah Bagharib, dah sakit tenat, operation di Sana'a, belum habis rawatan, minta balik Tarim. Balik Tarim lah, anak cucu jaga, dah sampai dah tenat. Kau dah tak payah jaga nenek lagi lah ya. Kenapa ni? Rasulullah dah datang ni temankan nenek. Sebelum meninggal ni nampak Nabi secara yaqadhah. Itu mereka perempuan, isteri Syekh Abdullah tadi. Ada satu lagi, Syekh Abu Bakar Al-Khatib. Anak dia jadi khatib sekarang ni, Syekh Abu Bakar Al-Khatib. Kalau kita pula ni dia nak salam cium kita tak kasih, yang tadi nangis, yang ni marah. Kasihlah. Tak baik ni macam tau. Galil adab, wang hancur. Pelukit dengan orang macam aku ni orang tua tau. Kau sanggup buat begitu Aku kasih kau tak salam cium tangan aku. Kau pelukit tak kasih aku salam cium tangan kau. Tak bagus ini macam. Dia paksa kita salam. Yang tadi Syekh Abdullah tu tak kasih salam cium, dia menangis. Yang ni pula kau tak kasih, macam-macam dia ngomelkan kita. Kita sahabat sama-sama. Aku kasih kau cium dalam aku. Kau pula cium tangan kau pun punya pelukit. Tak baik ini macam. Ini macam punya akhlak tak bagus. Tak begini macam. Tak, dalam pergaulan jangan ni macam. Tak bagus ini macam. Kita marah. Kamu tak mau kasih salam cium. Itu macam lah kasih orang salam cium tangan kau. Itu pula cara mereka. Mereka tak nak miss wali-wali mastur. Orang kita tak peduli siapa pun aku tak peduli. Siapa kadang-kadang buat kebun kita. Siapa orang gaji kita. Siapa cleaner dekat tempat office kita. Kita tak tahu. Yaumil akhir nanti kau tengok besar crown dia, bersinar cahaya dia. Dia rupanya Allahku semangat. Mak Dul, cuci toilet bersih-bersih sikit lah. Maaf tuan. Dia tuan. Allah. Could be anybody. Baca kisah Utayan Awali. Berapa banyak orang beli hamba sahaya, rupanya hamba sahaya dia tu wali. Terus dia merdekakan. Begitu ya Allah. Berapa banyak kita tak tahu. Ni dunia saja kita tak tahu, akhirat lagi nanti baru kita tercengang-cengang. Tapi jangan satu orang saja pantang besar. Kau jangan anggap dia wali. Berdosa besar kalau anggap dia wali. Siapa? Tengok cermin nanti nampak. Orang tu kau jangan anggap dia wali. Kau jangan dengar-dengar gini, tak kalau itu mungkin aku wali lah agaknya.
Mana tahu sekali aku ni wali ke apa. Agak-agak rasa macam ada ciri-ciri ni sebenarnya dah lebih kurang sama umpamanya. Itu kau jangan paling, jangan angan-angan, mati su'ul khatimah. Kalau orang tak wali, ngada-ngada klaim diri dia wali, dia takuti mati su'ul khatimah. Kenapa? Wali tu grade tinggi tau. Lepas Nabi wali tau. Itu pemberian Allah. Kau orang palsu, tuan-tuan kau pakai nama Tan Sri Pulan. Tak kena tangkap. Kena tangkap, itu nama pendustaan. Dosa bukan dengan orang awam, dosa dengan tuanku. Tuanku tak lantik kau taruh nama kau Tan Sri Pulan. Kan namanya pembohong besar tu namanya. Kau bukan wali, kau seduakan diri kau wali. Na'udzubillah, dia takuti mati su'ul khatimah. Seolah-olah kau mengatakan yang nama wali tu PL macam kau pun boleh jadi wali. Menghinakan institusi ini. Itu paling jangan kau sentuh. Itu mereka hide themselves, disembunyi, dia takut, ya. Tokoh-tokoh yang terkenal. Ini kita panjang nanti berapa muka surat kita akan baca tentang Uwais Al-Qarani. Uwais Al-Qarani. Berapa muka surat sampai pada cerita tentang Uwais Al-Qarani. Menjadi contoh bagi diri kita, ya. Uwais Al-Qarani ni para sahabat masyhur. Uwais Al-Qarani mastur. Sayyidina Umar masyhur, Uwais mastur, sehingga diminta Rasulullah suruh Sayyidina Umar dan Sayyidina Ali cari Uwais Al-Qarani, minta doa dia. Kalaulah bilang, ya Uwais ni dia masuk Islam zaman Nabi, orang Yaman, tak sempat jumpa Nabi pasal jaga mak dia tua. Sampai Rasulullah bilang sama Sayyidina Umar, Sayyidina Ali, apa kurang Sayyidina Umar, apa kurang Sayyidina Ali. Kalau kau jumpa Uwais Al-Qarani, minta dia punya doa. Allah, Rasulullah kenal dia, dan dia kenal Rasulullah, tak pernah jumpa. Maka jumpa Sayyidina Umar, cari, jumpa. Dan kalaulah Rasulullah bilang, kalau kau jumpa Uwais, kau doakan dia. Kan boleh, Sayyidina Umar kan high level. Pun dia dah happy dah. Rasulullah cakap begitu, Allah, dia happy. Bukan. Ataupun kalau kau jumpa Uwais, bilang dia, aku dah doakan dia. Pun dia lagi happy. Ni bukan. Kau jumpa Uwais, minta dia doakan kau. Itu pada antara nabi-nabi dengan wali-wali pun begitu. Siapa antara nabi dengan wali? Nabi Musa dengan Nabi Khidir. Nabi Khidir itu dalam kitab Ahlussunnah wal Jamaah ada mengatakan dia bukan nabi, dia wali. Kalau dia orang nabi, dia nabi lah, maknanya senior officer, very senior officer. Nabi Musa belajar dengan Nabi Khidir, senior officer jugalah. Tapi kalau Nabi Khidir tu wali, bermakna dia very junior officer tau. Very senior officer belajar dengan junior officer. Siapa cikgu, siapa murid? Lulus tak itu murid? Tak lulus. Nabi Musa dengan Nabi Khidir. Lagi siapa wali dengan Nabi? Nabi Zakaria dengan Siti Maryam. Nabi Zakaria, Nabi dan Rasul Bani Israel. Tak ada anak lama, tawasul dengan Siti Maryam, anak saudara isteri dia. Hunalika da'a Zakaria rabbah. Di situ, di sisi Siti Maryam, dia pada tawasul dengan Siti Maryam, minta dapat anak Nabi Yahya. Dapat anak laki-laki. Dia dah tua, isteri dia dah menopause. Tak lama tu datang bulan balik semula isteri dia. Muda balik semula. Dapat anak Nabi Yahya. Nabi Zakaria dengan Siti Maryam. Siapa lagi antara Nabi dengan Rasul? Nabi Sulaiman. Dia boleh terbang, boleh apa semua. Dia minta tolong datuk pegawai dia. Siapa boleh bawa singgah sana Puteri Balqis kemari? Yang datuk pegawai itu siapa? Wali Allah. Apa kurang Nabi Sulaiman? Tapi wali-wali ada keistimewaan mereka. Siapa lagi antara Nabi dengan wali? Nabi kita dengan Uwais Al-Qarani, dia minta Sayyidina Umar doa. Siapa lagi Nabi dengan wali? Nabi Isa alaihissalam dengan Imam Al-Mahdi. Selagi masih ada Imam Mahdi yang jadi imam. Nabi Isa makmum. Semua begitu, ya. Jadi wali-wali very high grade. Even Nabi-Nabi respect them. Even Nabi-Nabi minta doa mereka. Even Nabi-Nabi begitu. Nabi-Nabi istimewa. Mereka ada kedudukan mereka tinggi di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Tapi ada certain department Allah Taala begitu. Kita boleh tengok contohnya di kalangan ulama-ulama kita lah, para habaib kita. Dia kan dah cukup high. Tapi dengan certain orang dia cukup respect, dia cukup begitu. Subhanallah, dia tahu orang ni ada certain point yang dia tidak ada. Dia tahu ni certain point yang tak ada. Begitu, ya. Kita bilang hanya jauh hari mengenal manikam. Jadi mereka, kalau dia bilang manikam kepada kita, janganlah kita menikam. Jangan kita tak kenal manikam, bahkan kita senak menikam saja.
Sekali peristiwa apabila Haram bin Hayyan menemui Uwais Al-Qarani, moga-moga Allah merahmati keduanya, di pantai Sungai Furat. Lalu iaitu setelah dicarinya untuk beberapa waktu. Haram lalu berujar kepadanya, bicarakanlah suatu sabda daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam supaya aku menghafalkannya daripadamu. Nak minta satu hadis aku nak terima daripada engkau. Apa dia bilang? Maka berkata Uwais, sungguhnya aku sendiri tiada menemui Rasulullah. Dia elak tau. Macam mana kau nak minta aku jumpa Nabi tapi aku tak pernah jumpa Nabi? Demi ayah dan ibuku, duhai Rasulullah, akan tetapi aku hanya menemui orang yang menemui baginda. Ada sabda sampai kepadaku, dan sebenarnya aku sendiri tidak suka membuka pintu membicarakan sabda baginda. Aku ada banyak urusan yang lain buat diriku. Busy apalah busynya dia? Busy mengendalikan perjalanan dia dengan Allah Ta'ala, ya. Maka orang minta, aku tak jumpa Nabi tapi aku biasa dengar. Aku tidak ingin menjadi orang muhaddis. Orang sebut riwayat an Uwais Al-Qarani an fulan. Dia tak nak masuk nama dia. Kalau kita menjadi kan, orang tanya kita, dia tak nak jadi, ya. Atau menjadi seorang mufti, hakim dan seterusnya. Begitulah yang dijawab oleh Uwais, dan ceritanya agak panjang. Di avoid. Bukan nak menyembunyikan ilmu tau. Tak nak ambil glamour daripada ilmu. Habib Ali bin Ja'far tak pernah doakan orang. Jadi senang kalau orang minta, Ustaz doakan, minta maaf, kita murid Habib Ali. Habib Ali tak pernah doakan orang. Habib Ali kalau orang minta dia doa, kita yang diminta dia balik. Tak pernah doakan orang. Dia doakan saya sekali aja, hari jadi kita umur 40. Lain pada tu minta doa, nanti doa. Siapa-siapa dah minta doa asal bukan dia doa. Sembahyang jemaah dengan kita tak pernah dia jadi imam. Tak pernah. Kita yang jadi imam. Allah, Habib Ali, ya. Yang hadirin yang jadi imam. Dia punya begitu. Orang minta doa mesti tolak. Habib Muhammad bin Abdullah Al-Haddad tadi kita. Orang mimpi jumpa Rasulullah. Pergi jumpa anakku Muhammad bin Abdullah Al-Haddad, minta doa daripada dia. Wah, wali besar ni. Pergi, dia dengan kawan dia pergi. Kawan dia tunggu, dia masuk. Lama. Kemudian keluar. Apa Habib doakan kau? Dia doakan aku. Pusing-pusing aku doakan dia. Macam begitu. Bila aku bilang dia begini, Habib aku begini. Kau kena faham, mimpi tu takwil dia kadang-kadang terbalik. Jadi maksudnya kau yang kena minta doakan aku, bukan aku doakan kau. Pandai dia punya nak ngelak tau. Tak ada Habib begini. Baik, sekarang kita tengok dalam kes ini sekarang. Kau dalam bicara kita ni, siapa yang jumpa Nabi? Aku ke kau? Akulah. Siapa yang dicakap oleh Nabi? Akulah. Dalam kes ini bermakna kau lebih dekat. Aku jadi orang ketiga. Jadi kalau kau kira orang kedua, jadi kau yang kena doakan aku, bukan aku doakan kau. Kau kena faham. Allah, macam-macam dia tolak. Mau tak mau budak dia doakan dia. Terima kasih banyak. Dia keluar, apa Habib doakan kau? Dia doakan aku doakan dia. Allah, dia avoid. Habib Ali, kalau orang sakit jumpa dia, Habib, anak ni sakit. Anak bukan doktor. Allah, dia mengelak. Kalau kita, mari anak doakan. Mana sakit? Dah sembuh dah. Dah mengada-ngada kalau kita lah, ya. Allah. Habib Ali, anak bukan doktor. Minta maaf, anak tak pandai ubat. Nanti sakit apa? Sakit gini. Kita pergi sengsi sini. Kita nak minta air ke minta apa, dia suruh jumpa Cina. Allah. Pergi sengsi parit sekian ada Cina. Bagus, obat dia mujarab. Anak pun kemarin begitu. Ada orang dah try. Pergi try cucu dia. Kat mana parit? Tunjukkan dia tempat ni. Biar dia pergi sana. Allah. Orang minta dia sakit, minta doa ke apa, dia recommend Cina. Begitu. Habib Noh Singapura. Orang nak belajar fiqah, semua dia refer tu Tok Kepala. Habib Noh dengan bapa Tok Kepala, Tok Tuan Besar, masih tua Habib Noh lagi. Habib Noh tu dengan Tok Kepala macam pakat atuk tau. Umurnya tu macam pakat atuk. Dia sezaman dengan Tok Kepala, Habib Abdurrahman bin Habib Muhammad bin Abdurrahman bin Muhammad bin Zainal Abidin Al-Hadrus Terengganu. Tok Kepala muda, umur 20-an. Habib Noh dah umur dalam 60-an, 70-an. Sezaman. Tak tahu jumpa, tapi mereka tahu. Asal orang nak belajar dia fiqah, nak belajar apa, dia refer Tok Kepala. Jauh-jauh situ. Jumpa Tok Kepala Terengganu. Refer. Mereka tolak.
tolak. Yang penting-penting saja mereka begitu. Selagi mereka boleh refer, dia refer. Dia kata tak semua mereka terima, ya. Wallahu a'lam bissawab. Mudah-mudahanlah kita dilingkungkan bersama dengan mereka semua ini, berhusnuzan dengan mereka, bersama dengan mereka, sehati sejiwa dengan mereka, sehidup sedunia, sebarzakh, semahsyar, sejannah dengan mereka. Alhamdulillahirabbil alamin. Salawat salam tetap padamu, Engkaulah sang Nabi penyejuk hatiku. Betapa hasrat ingin bertemu kami semua. Jadikan kami insan yang mulia, hati yang ikhlas serta bertakwa. Kumpulkan kami dan keluarga bersama